Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pertama sekali kita memanjatkan bersyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan pengajian pada hari ini, dan kita berdoa agar Allah menjadikan pengajian ini pengajian yang barakah, yang mana dengannya dibukakan bagi kita segala pintu kefahaman dalam agama, dan mudah-mudahan Allah sentiasa memudahkan segala urusan kita di dunia dan akhirat, dan memberikan kepada kita kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat, dan menjaga kita daripada segala musibah, daripada segala kesusahan dan azab. Dan kita berdoa agar Allah matikan kita dalam husnul khatimah dan membangkitkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita masuk kepada kitab kita yang pertama, iaitu kitab Da'watul Tammah, yang mana pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang perkahwinan. Yani Al-Imam Al-Haddad menukilkan hadis ini yang membicarakan tentang kelebihan yang berkahwin apabila beliau membicarakan yakni tentang yakni hak yakni bagi suami dan juga ini bagi isteri, dan juga beliau membicarakan tentang pentingnya ketakwaan wujud yakni dalam seorang isteri dan juga ini suami. Maka hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni mengatakan ya ma'syarasy syabab, yakni dia menujukan kepada asy-syabab. Asy-syabab ini kalau dalam bahasa kita panggil orang muda yang belum ini berkahwin. Maka beliau mengatakan man istata'a minkumul ba'ata, barang siapa yang di antara kamu yang ada kemampuan untuk al-ba'a. Al-ba'a seperti mana Al-Imam Al-Haddad mengatakan di sini an-nafaqah. Yani dia ada kemampuan ini untuk yani nafaqah. Fa alaihi bin nikah. Nabi mengatakan hendaklah dia berkahwin. Jadi berkahwin ini dia pada asalnya kita mengatakan sunnah bagi siapa? Bagi seseorang yang ada kemampuan. Tapi ada orang tidak ada kemampuan, lebih afdal dia tidak bernikah dulu kalau dia tidak ada kemampuan. Tetapi kalau sekiranya dia ada kemampuan, dia ada wang, dia boleh membayar ini duit ini nafkahnya, maka disunatkan baginya untuk dia berkahwin. Fa alaihi bin nikahi fa innahu aradu lil basari, maka perkahwinan ini dia menyebabkan seseorang itu memberikan kemampuan kepada seseorang itu untuk merendahkan pandangannya. Memberikan kemampuan untuk seseorang ini untuk merendahkan pandangannya. Yani seorang ini yang bernikah, dia dapat melakukan persetubuhan dan juga yakni perkara-perkara yang bersangkut paut ini dengannya, dan itu dapat membantunya daripada melakukan maksiat. Itu dapat membantunya daripada melakukan maksiat. Wa ahsanu lil farji, dan dia lebih dekat ini kepada menjaga yakni kemaluan, yakni supaya dia tidak melakukan maksiat. Kita lihat ini pada zaman sekarang apa yang sedang menimpa golongan yang muda pada hari ini. Dan perkara ini tak kira sama ada kita di Singapura ke luar Singapura ke di mana saja, adalah berkenaan dengan filem lucah, pornografi. Kita tinggal dalam zaman yang agak bahaya. Lebih-lebih lagi bagi golongan muda yang belum lagi bernikah. Sebab zaman yang kita tinggal hari ini, kalau sekiranya seseorang itu tidak ada iman, ataupun dia ada iman tapi imannya lemah, dia mampu yang melakukan maksiat di mana sahaja. Dan dengan ini handphone yang dia ada, di mana sahaja. Di mana sahaja yakni ada yakni internetnya dan wifi dan 3G dan sebagainya, maka dia dapat ini melihat ini perkara yang diharamkan. Berbeza dengan mungkin 30 tahun yang lalu. 30 tahun yang lalu belum lagi ada
belum lagi ada handphone seperti mana apa yang kita lihat pada hari ini. Dan begitu juga fahaman-fahaman yang ini tidak tersebar seperti mana ia tersebar pada hari ini. Begitu juga dengan maksiat yang di mata dan telinga. Sebab dengan adanya handphone dan internet, maka seseorang itu di mana sahaja dia berada dengan handphonenya, kalau sekiranya dia mahu ini melakukan maksiat, maka hanya ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala sahaja yang dapat membantunya. Dan ini adalah cabaran yang besar. Lebih-lebih lagi bagi golongan yang belum berkahwin. Bagi golongan yang sudah berkahwin, maka insya-Allah Taala dia dapat membenting dirinya dengan lebih mudah. Sebab yang ini dia ada yang ini isteri dan suami dan sebagainya. Jadi kita dapat menjaga diri kita, dan ini kita sendiri dapat memahami ni. Hari ini bagi orang yang sudah berkahwin, yang ni insya-Allah ini kita tidak ada masalah ini dalam terjebak ini dalam perkara yang seperti mana kita sebutkan seperti lucah ini dan sebagainya. Ini biasa orang yang melihat ini perkara ini adalah kebanyakan daripada mereka adalah golongan yang muda yang belum lagi berkahwin. Jadi hari ini cabaran yang besar bagi orang muda yang belum berkahwin sebab mereka menghadapi perkara ini tiap-tiap hari. Dengan handphone yang mereka ada, kalau sekiranya kawan-kawan mereka menggalakkan perkara-perkara seperti ini di antara mereka, maka ini adalah ujian yang agak besar, dan ini adalah daripada fitnah akhir zaman. Kita lihat seseorang itu dia bila mampu melakukan maksiat di mana saja dia berada, walaupun dalam biliknya. Kalau zaman dahulu seseorang itu kalau berada dalam biliknya, maka ini kita mengatakan khalwat. Dalam kebaikan insya-Allah dia tidak dapat melakukan maksiat kalau seorang diri biasanya. Tapi zaman sekarang hatta di dalam bilik rumahnya, dia mampu melakukan perkara yang tidak dapat dibayangkan oleh orang yang terdahulu. Sebab di hadapannya adalah dunia yang terbuka. Apa sahaja seseorang itu mau melihat, dia dapat melihatnya. Dan ini yang berlaku hari ini daripada fitnah yang besar yang berlaku zaman sekarang adalah apa yang kita lihat berlaku, iaitu filem lucah dan gambar lucah dan sebagainya. Dalam bahasa Inggeris kita mengatakan at the click of a button. Kalau seseorang itu mau melihat, at the click of a button. Kita berdoa agar Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan kita daripada musibah ini dan memberikan kepada kita taufik dan hidayah, dan memberikan kepada kita keampunan. Selepas itu beliau mengatakan wa man lam yastati fa alaihi bisawmi fa inna lahu wija. Hadis ini masyhur, biasa kita dengar. Nabi mengatakan barang siapa yang tidak mampu melakukan sedemikian, maka hendaklah dia berpuasa, sebab puasa itu adalah benteng baginya. Benteng bagi dia untuk mengikut hawa nafsunya. Nah, jadi kita mula daripada sini insya-Allah. Ada siapa baca hari ni? Bismillahirrahmanirrahim. Itulah yang Bismillah. Mana baik? Penting. Nah. Itulah yang wajar yang dianjurkan pada zaman ini. Terutama adapun mereka yang memilih beribadat dan menuntut ilmu agama, yang suka mengasingkan diri untuk ibadatnya dan yang suka bekerja untuk menambah ilmu agamanya, maka perkara mereka tidak sepi bagaimana satu yang lebih baik buat mereka dan lebih bagus bagi dirinya dalam menarik diri untuk menjadi ahlinya ataupun meninggalkannya, kerana tentu mereka mempunyai pandangan batin terhadap agama Allah, apa yang boleh menyingkapkan mereka sesuatu yang memang lebih baik atau lebih utama buat mereka dari yang lain-lain. Sebab itu, mereka mestilah ada semacam latihan diri serta mendidik anggota badan dengan perbuatan yang dapat menjamin keselamatan bagi diri mereka dan lari tersungkur ke dalam apa yang bakal menyebabkan kemurkaan Allah Ta'ala ke atas diri mereka. Sememangnya setiap manusia itu mengerti benar dari hal dirinya sendiri, sedang zaman kini sudah membesar kerosakannya dan menyebar keburukannya, sehingga ramai terkeluar dari batasan kebenaran dan kelurusan jalan. Jadi di atas
kecuali sesiapa yang dilindungi Allah Tuhan, sedang bilangan mereka sangatlah sedikit sekali. Nah, di sini Al-Imam Al-Haddad ini beliau mengatakan Hanya kepada Allah Ta'ala saja. yakni ini adalah wajar ini bagi seorang yang ini syabab, yang mana nafsu yakni merupakan sesuatu yang dia tidak dapat menahan. Yakni seseorang misalnya yakni dia melakukan maksiat dan dia tidak dapat melawan hawa nafsunya, maka lebih afdal dia berkahwin. Tapi kalau sekiranya seseorang yang ini misalnya dia mampu melawan hawa nafsunya, dia mampu yang ini melawan hawa nafsunya, dan dia sedang yang ini mempelajari ilmu agama, maka lebih afdal yang ini dia mempelajari dahulu. Kalau sekiranya dia takut dengan dia berkahwin, ini dapat menghindarkannya daripada mempelajari agama sebagai misal, ataupun yang ini melakukan perkara-perkara yang mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam tazkiyah. Di sini ulama kita membicarakan ini berkenaan dengan mana lebih afdal, seseorang itu dia berkahwin ataupun tidak berkahwin. Maka kita kena lihat keadaan. Kalau sekiranya seseorang yang ini dia mengatakan saya tinggal dalam tempat banyak maksiat dan iman saya juga ini tidak kuat, kadang sekala saya terjebak dalam maksiat, maka dalam keadaan seperti ini kita mengatakan lebih afdal dia berkahwin. Lebih afdal dia berkahwin. Tapi kalau sekiranya seseorang itu dia menyebutkan dirinya dengan berdakwah ataupun menyebutkan dirinya dengan mempelajari agama, dan dia mengatakan kalau saya berkahwin mungkin saya tidak dapat meneruskan perkara ini disebabkan saya perlu bekerja dan sebagainya, maka kita menasihatkan orang ini lebih afdal dia jangan kahwin dulu. Lebih afdal ini dia jangan ini berkahwin dahulu. Seterus itu Al-Imam Al-Haddad membicarakan tentang golongan ini, yakni maksudnya orang yang ada kemampuan untuk melawan hawa nafsu dan fokus dalam ibadah. Fokus dalam ibadah, yakni lebih afdal kita mengatakan dia meletakkan dirinya dalam perkara tersebut. Ini dalam ilmu tasawuf kita panggil tajrid. Dalam ilmu tasawuf ini kita panggil tajrid. Tajrid ini maksudnya apabila Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan seseorang dalam keadaan yang mana dia tidak yakni memerlukan kepada asbab yakni untuk menjalankan kehidupannya dengan banyak, maka Allah meletakkannya dalam keadaan yang mana wajar ini baginya untuk mendekatkan dirinya kepada Allah dengan ibadah dan mempelajari ilmu. Yani misalnya adalah satu orang yang misalan dia dalam keadaan yang misalan sedang yang belajar atau berada di tempat yang mana dia menghabiskan waktunya untuk mensucikan dirinya dan mempelajari ilmu agama. Ini kita mengatakan tajrid. Yani seolah-olah Allah Subhanahu Wa Taala mengeluarkannya daripada keadaan asbab keduniaan kepada jalan akhirah. Jalan ini akhirah dalam ibadah dan mempelajari agama. Maka wajar ini baginya untuk dia bermujahadah dan bertukus lumus dalam keadaannya. Jadi di sini kita lihat Al-Imam Al-Haddad menggunakan perkataan ini. Beliau mengatakan minal ladina ghalaba alaihim at-tajarrudu lil ibadah wal ishtiralu bi muhimmatid din min al-ulumi wal a'mal falaisa yakhfa alaihim ma yakunu huwal aula wal ahsan fi haqqihi min at-ta'ahuli atau tarkihi. Yani kalau sekiranya seseorang itu berada dalam keadaan sedemikian, maka lebih afdal yakni dia meneruskannya sehingga Allah mengeluarkannya daripada keadaan yang tajrid kepada keadaan asbab. Dulu ini saya pernah terangkan dua perkara ini. Kita ada apa yang dikenali sebagai asbab dan apa yang dikenali sebagai tajrid. Mungkin saya ulang sekali lagi ya. Ini disebut oleh Syekh Ibn Atha'illah Iskandari dalam Hikam. Kalau kita buka kitab Hikam, dan saya nasihatkan semua yakni antum yang di sini dapatkan kitab Hikam Syekh Ibn Atha'illah Iskandari. Kalau sekiranya antum belum lagi beli yang kitab ini adalah merupakan kitab yang salah satu kitab yang paling penting dalam jalan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya anjurkan tiap-tiap daripada kita kalau belum ada kitab ini, Masya Allah, ini kitab ini adalah daripada kitab ini yang terpenting.
Daripada kitab ini yang terpenting. Kita lihat ini semua yang ni ulama-ulama tasawuf ini baca kitab ini. Tak kira mana tarikah mereka. Hatta di Hadramaut, luar Hadramaut, di Syam, di Mesir, satu dunia. Sebab Syekh Ibn Athaillah Iskandari, kitab hikamnya adalah kitab yang sangat luar biasa. Sehingga dikatakan, kalau sekiranya dibolehkan kita membaca selain Al-Quran dalam salat, maka itulah kitab hikam. Kalau sekiranya kita boleh membaca sesuatu selain daripada Quran dengan sunnah, kalau sekiranya seseorang itu dibolehkan sekiranya kita boleh baca selain daripada Quran dengan sunnah di dalam salat yang tidak membatalkan salat, itulah kitab hikam. Yani mereka meletakkan kitab hikam, kitab yang datang selepas Al-Quran dengan sunnah. Selepas ini daripada Al-Quran dengan sunnah Nabi SAW, menunjukkan kepentingan yang ini kitab dan kebesaran yang ini kitab hikam ini Syekh Ibn Athaillah. Apa yang saya ingin mengatakan, antum kalau ada kitab ini, pergi kepada hikmah nombor 2. Pergi kepada hikmah nombor 2. Ini daripada hikmah ini sangat penting sekali. Syekh Ibn Athaillah Iskandari dalam hikmah nombor 2 ini membicarakan perkara ini yang disebutkan oleh Imam Al-Haddad di sini. Dan ini kita nak kena faham dengan baik, sebab dia ada perkara yang sangat-sangat penting, dan prinsip kehidupan. Yang ni beliau mengatakan manusia ini, seorang mukmin, dia ada dua keadaan. Sama ada dia dalam keadaan tajrid ataupun dalam keadaan alamul asbab. Ini dia mengatakan. Dan dia mengatakan, hendaklah kamu mengetahui kamu di mana. Adakah kamu dalam tajrid ataupun alamul asbab? Jadi, bila kita lihat keadaan kita hari ini misalan, adakah kita dalam alamul asbab ataupun kita dalam tajrid? Maka kita nak kena tahu perkara ini. Kalau sekiranya kita lihat ini misalan, kita dalam keadaan yang mana kita ada keluarga, isteri dan anak-anak, dan perlu kita memberikan nafkah kepada mereka, dan kita memerlukan untuk kita mencari pekerjaan dan bekerja untuk mencari nafkah, untuk menjalankan tanggungjawab kita terhadap ini isteri dan anak-anak, maka kita dalam alamul asbab. Nampak tak? Yang ini maksudnya keluar kita bekerja itu ibadah. Keluar kita bekerja itu fi sabilillah. Kenapa? Sebab kita dalam alamul asbab. Jadi bila kita keluar bekerja, pekerjaan ini bukan yang ni kita keluar yang ni untuk dunia, bukan. Ada orang salah faham yang ni. Ada orang yang ni dia menyangkakan Islam hanya yang ni salat 5 waktu. Ada orang ajib yang ni, sebab ramai yang ni orang Islam, dia menyangkakan Islam ini ibadah hanya salat 5 waktu itu ibadah. Baik, kita mengatakan keluar bekerja ibadah ke bukan ibadah? Ada orang yang ni dia menyangkakan ini semua dunia. Ini semua dunia. Di sini ini adalah kesilapan yang besar. Kita tak boleh silap kat sini. Kita nak faham. Apabila kita mengatakan ini adalah hukum untuk memberikan nafkah, dan memberi nafkah apa hukumnya? Memberi nafkah kepada anak isteri apa hukumnya? Wajib. Maka kita keluar bekerja untuk mencari nafkah yang wajib. Maka keluar bekerja mengambil yang ini hukum wajib. Betul ke tidak? Sebab tanpa yang ini, kalau sekiranya seorang mengatakan saya tidak dapat memberikan nafkah kepada keluarga kalau saya tidak bekerja, maka pekerjaan ini adalah kewajipan ke atasnya. Tamam? Maka ini adalah ibadah. Kalau kita mengatakan ia wajib, ini apa maksudnya? Maksudnya dia adalah ibadah. Maksudnya dia mendapat pahala apabila dia keluar bekerja dan sebagainya, dengan syarat ini pekerjaan yang halal. Tamam? Maka di sini kita mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala meletakkannya dalam alamul asbab. Alamul asbab. Jadi ini adalah misal yang pertama. Yang kedua adalah apa yang dikenali sebagai tajrid. Tajrid ini dia adalah keadaan yang mana selain daripada waktu bekerja. Satu orang ini bekerja misalnya office hour. Tamam? Dan dia ada masa untuk dia dengan keluarga dan sebagainya. Selepas itu dia ada masa untuk ibadah. Baik, kita mengatakan berapa masa, banyak masa dia ada. Misalnya ni dia kerja office hours. Jadi selepas itu yang ni pada waktu selepas yang ni balik kerja, dia ada masa untuk ahli keluarganya. Dan selepas itu mungkin dia ada masa 2 jam yang ni untuk melakukan ibadah khusus yang ni bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini kita mengatakan 2 jam ini adalah tajrid. Tajrid yang maksudnya Allah telah meletakkannya dalam keadaan keluarkannya daripada keadaan alamul asbab kepada keadaan ini tajrid, yang mana dia perlu untuk melakukan sesuatu
untuk mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala secara khusus, sama ada dengan melakukan ibadah ataupun mempelajari ilmu agama. Jadi apabila seseorang itu menggunakan masanya untuk mempelajari ilmu agama ataupun melakukan ibadah dan pergi ke masjid dan sebagainya, maka dia telah mengambil peluang tajrid yang Allah telah memberikan kepadanya. Maka ini adalah kebahagiaan bagi seseorang itu, yakni dia melaksanakan tanggungjawabnya kepada ahli keluarganya dan juga yakni kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini adalah jalan menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala, memahami alamul asbab dengan tajrid. Maka kadang-kala kita berada dalam alamul asbab, kadang-kala Allah mengeluarkan kita kepada tajrid, dan kita masuk kepada alamul asbab dan tajrid. Maka kita nak kena bezakan, kita kat mana sekarang? Kita kepada alamul asbab ataupun kita kepada tajrid. Saya harap boleh faham insya-Allah ya. Jadi Al-Imam Al-Haddad yang sedang membicarakan tentang golongan yang mana Allah meletakkan mereka dalam tajrid. Maka beliau mengatakan wa aula wal ahsan fi haqqihim min at-tahahuli aw tarki fa inna indahum min al-basirati bi dinillahi ma yukshafu lahum amma huwa al-ahsan wa aula bihi min dhalik wa yakunu indahum min riyadatin nufus wa ta'addu bil jawarihi ma ya'manuna bihi ala nufusihim min al-wuqu'i fi ma yusqitu Allah taala alaihim. Ini juga adalah golongan yang mana beliau yakni mereka adalah golongan yang dapat menjaga yakni diri mereka daripada terjebak kepada maksiat, dan mereka adalah golongan yang yakni menjaga diri mereka daripada terjerumus yakni dalam ini hawa nafsu. Jadi kita berhenti di sini insya-Allah ya, sebabkan masa. Kita masuk kepada